Kita bukan legend lagi, kita platinum. Smash spin. Okay lah, okay lah, okay lah. Okay, siapa please? Thank you. You pinjam Hero Pee Black you. Itu naik rank. Okay, ada mecar lah, mecar. Okay, full. Yes, I AFK jap. Kau ambil aku kan? I buat AFK. Boleh. Boss boleh siapa? Gila kau, dua orang ni sakit gila. Alah, settle lah. JFB Central. Enggak reje kot. Nampak? Parah dah sampai aircon. Middle. Pull, depan kau pull. Sokong. Middle, middle. Akan kau bos. Wih, sebelah je lah anak. Dari. Adik gila. Tengok kaki dia, tengok kaki dia, kaki dia. Tu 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 tu. Kaki dia tu. Hai. Nampak ke? Alhamdulillah. Shot set level lah. Tu tu pun kanan pun, kanan, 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 kanan. Acah dia pun. Ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Ada? Nice one pun. L, KL. Tak, L, Kimio. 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 Mission accomplished. Kimio. Salah, hero mati awal. Hero kesang dulu. Tu dah tu nampak tu memang. Ah benda. Ha, kena. Wey, body so far. Hey, bodoh lah parah ni. Ha, kena mampu kau ni shot. Man. Dekat bawah je. Belum E satu. Ha? Wey, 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 dummy, dummy, dummy fuse. Kat dalam. Belum lah. Gadget je. Drop E ada. Defuse, defuse, defuse. Depan you. Kanan you. Kat dalam tu, dalam B. Mana dia situ kan? Tengah pun kan? Ada. Belak kiri you, kiri. Kanan. Set. Baby boss. Kiri, kiri, kiri. Boleh harap. Okay. Dia dalam. Mata dia. Tipu kan? Macam gini lagi kena. Sakit tau. Siapa partner? Okay. Ingat, ingat. Tak ada, tak ada. Backflip! Cantik. Hero noob, jumpa parah. Betul, dua, tiga, empat, enam. Ambil kau? Ambil kau. Cantik. Ah, dekat LA, LA. Oh, so, so, so peng. Ay, dia pun mati. Mission accomplished. Nice, son. Bong. Ada dua, ada dua. Nice. Eh, kembar. Bos nampak. Bos saja. Dia tengok orang mati pun dia tembak. Dah gudang, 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 dah gudang. Kiri. Kanan. Kau leave. Kiri. Ada kat top kita, kat gudang ada, kat gudang ada. Cantik. Ali. Kat belakang pintu. Sakit oh MPO dia. Yo. Tunggu dengan air lagi. Inilah. Apple. Apple tak jame. Apple tak jame. Apple tak jame. Apple tak jame. Aduh. Masih. Kat top. Dah musya. Dah down lah. Dia pakai scar. Kau pakai scar? Kau kot.
Ada lah. Satu body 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 body. Tu bawah tu bawah. Havana unana. Dia turun lah Hadi. Apa mana dia? Lagi tu. Tidak. Kucing. Laptop satu. Hey, step. Dah masuk. Wait, you said, I said, hey. Saja macam tak boleh eh. Alah. Mati ke? Tak mati. Nice lah, saya kaki pula. Tangga. Belakang kau, Mak. Mama, belakang kau. Nah, jangan again. Ada. Dah mati. Ada kiri kau. Ada belakang. Top kot. Belakang. Top. Mana ada? Top. Mana? Biar mati, kau mati. Top. Mak, saya nak main-main dengan dia nak point. Daripada banyak miss, acah-acah nak main-main. Apa dia buat? Kak E. Go, babies. Apa dia buat dia orang? What? Sama lot sikit, please. My birthday, I'm like a bay. Don't be. Dalam mekon ada? Nanti ya? Mission accomplished. Next one. Come on.